kita telah membuat perancangan, kita telah membuat pemantauan dan kita telah berjaya menyelamatkan dua wanita warga negara asing di dalam sebuah hotel pada malam semalam. Apabila diselamatkan, hasil pada siasatan kita telah membuat tangkapan. Membuat tangkapan ke atas satu pegawai polis. Pegawai polis yang bertugas di Kalinjaya ini. Wanita ini warga negara Mongolia, berumur 20 dan 37 tahun. Tidak boleh berbahasa Malaysia ataupun Inggeris. Dan apabila kita buat soal siasat, kita terpaksa memanggil antara sahabat dia, kawan dia yang juga berbangsa Mongolia, berwarga negara Mongolia. Dan beliau telah memberi kerjasama, translate dan sebagainya apa yang terjadi. Suspek yang kita tangkap berusia 30 tahun, berpangkat inspektor, dan kita telah mohon reman dan disiasat di bawah Seksyen 376. Okey. Beliau direman selama 5 hari. Okey. Dan juga pihak forensik telah juga menjalankan siasatan di tempat kejadian.